Balon dekat baju Kak Aisyah untuk notice. Dah cari modal beli balon. Masalahnya semua orang notice nanti. Saya ni apa? Ni gate. Apa ni? D. Ha, ni gate D. Kita tau. Kita pergi sana. Jalan. Geram ni. Tak boleh parking dalam ni? Tak ada. Mana ada ASN tak buka. Taklah, ni first time macam pergi tengok bola. Yo, memang klip lah. Parking tak dapat-dapat ni. Syamil, tolonglah mesej Sheila Last United. Diorang yang jaga. Masalahnya gelap pun ni nak tunjuk view pun. Mana ni, baby? Sini ke? Terus ni? Parking kan? Memang tak ada bagi masuk. Habis tu? Tak ada orang ni. Habis tu, baby? Dah ada tu, kena keluar balik. Betul selama dia. Jauh, siut. Tolong. Mama Azan hadir support. Dah bagi tahu dekat 3 orang dah ada pas parking. Tetap juga tidak diindahkan. Waktu kita naik bas tadi kan. Bas pun. Kau tahu ada member. Apa dia? Kat dalam bas tadi. Si Faisal. Bukannya Faisal tu bawa bas. Dia player. Dah sampai dah stadium tapi itulah. Masuk je lah kiri ni baby. Ni yang paling dekat ni. Kalau ada. Kata stadium tak penuh. Tinggi ubai 184. Bayar ni baby. Bayar air lah. Kita tunduk lagi sana. Memang aku marah. Aku tak lapar ni. Sekarang-sekar kita pas ada pas. Ayah ada pas parking. Pas apa? C. Tapi dia suruh pergi D. Langsung tak boleh masuk. Ayah, this is not very nice. Tolak. Saya rasa straight tu kita dah keluar daripada sini. Ya. Yeah. Habis tu? Hei, geram ni. Tak, parking si tadi banyak. Nak awal nak kosong lagi dekat si. Tapi kenapa dia tak bagi masuk? Tu yang pelik tu. Yang kali tepek C tu kat dahi saya. Lepas tu kenapa awak tepek sini? Tepek sini lah. Sekarang ni saya nak marah abang polis ni. Yang first tu kan? Yang C tu. Memang patutnya boleh masuk situ. Habis saya perasan, siapa yang jaga parking selalu memang orang je.
Masalah Syah, kau Syah dah marah. Dah tak ada mood ni. Boleh tunjuk pas. Masalahnya dia tak ada, tak ada penuh-penuh sini. Pusing balik memang lambat. Pusing balik Syah nak balik je ni. Pakai ni ke mana, baby? Hmm? Eh? Entahlah dia. Eh, yang kiri ni kan? Tepi. Ya, kot. Yang dekat... Dekat apa tu? Dengan Aziata. Dewa Putra. Mm-mm. Ah, ya, ya, betul. Pak tepi jalan tak boleh. Semua dia letak... Apa? Kon semua ni. Jadi saya lepak sini ni kan? Boleh ke? Saya ni tak nak saya gaduh. Pasal si tu wala pergi lagi. Mas tak sah dia tak pergi masuk. Saya sah tak pergi masuk. Takpelah. Yang jaga parking ni memang belagak. Dah baca doa makan dah banyak kali dah ni. Lepas makan dah ni. Dah tengah makan dah ni. Kenapa dia orang tak masuk kiri sayang? E dekat kiri. E dekat sebelah kiri. Dah lah dia orang. Saya rasa ni kan baby kan. Awak tak payah masuk dalam pun. Alamak, kenapa dia semua tepi jalan ni semua dia tutup? Mana? Sebenarnya tepi-tepi jalan tu semua boleh parking untuk orang keluar. Itulah tu. Pasrah. Oh, tak boleh. Kena pasrah. Tak pasrah ke kan? Ini kemarahan sedang membara. Macam lapar. Menu apa malam ni? Tak tahulah ada apa. Cekodok pun. Korang tengok sekejap. Baik, korang tengok. Ni depan sekolah. Depan sekolah Bukit Jalil. Inspektor Sheila. Aduh, tak nak lah jadi Inspektor Sheila. Kita tengok apa dia buat. Kita baru dengan muka dia. Haa? Tak kasi kita masuk. Nasib terus je ke? Pakai belakang tu? Hmm. Ikut awak. Sebab jalan kaki memang lagi cepat lah daripada kita nak cari parking yang menyakit hati dekat dalam. Sebab saya dah marah. So saya tak nak marah sesuatu. Oh. Sebenarnya kalau buka semua ni, boleh je parking. Ha? Careful dah. Oh, hina. Oh, spot ni baru, spot ni baru. Apa jaga dengan spot dan nama awak? Hmm?
tinggal. Okay. Ini kita dah macam labu cari hantu. Sini boleh baby. Lagi sini. Lepas tu boleh lalu. Haa lah sayang, kita park depan. Haa ni okey lah. Eh ni tak boleh sayang, tutup. Haa? Ni tutup. Okey ke? Okey haa. Oh elok ke, tak berhubung dengan orang. Tapi tu lah dia ke hujung dunia ke kasih. Apa pula ni? Haa dia nak tahu nak pergi ke. Hey bos. Stadium. Dia suruh pergi depan. Parking RM5. Oh bayar. Ha. Dia cakap parking kat depan ni ada pas. Pas apa? Ni? Kalau pas abang kena pergi depan sana kita tadi. Boleh lah bang. Ha, dekat VIP sana. Tolak tolak. Dia cakap penuh tapi banyak lagi kosong. RM5 bang? Ha, RM5. Dia terus ke bawah. Parking sebelah ni pun boleh. Okay, thank you. Terima kasih bang. Parking mana baby? Belakang. Saya tak boleh dalam lagi. Parking dalam tu ada tangga. Lagi dekat. Bang, turun bawah boleh? Naik tangga? Okay. Thank you. Your wife is a smart-smart. Tak payah nak all the way sini. Come on, wife is a smart-smart. Stadium Aziata is my place, you know. Yes. Tangga menuju kejayaan. Tak ramai orang tahu sini, baby. Sebab kita boleh potong jalan sini, straight jalan je. Let's go. Let's go, bosku. Sekejap. Kita ambil pakai artis. Pakai artis. Selalunya, orang-orang tak boleh masuk sini. Let's go. Let's go. So, kandil ni boleh bawa ke tak, baby? Hmm? Baby bawa je. Nanti baby bagi alasan ni. Waalaikumsalam. Baby nak ni? Hmm? Nak ni? Tak mau. So, apa yang baby nak bawa? Lonjak dengan ni. Oh. Nak bawa ni. Saya boleh yang bawakan tak? Bawa apa? Baik? Hmm. Tapi nanti nak masuk bawa. Ah boleh. Ni boleh tiket boleh letak sini. Tak apa, tiket kena pegang. Masuk. Barang buat boleh letak ni. Dah. Okay. Kita nak pergi dah. Bye. Nah, jom. Okay. Nah, pack. Okay. Ayah. Ciao. Alhamdulillah. Tak masuk angin lah ya, perut kita. Baby, saya dah tutup tapi tak nak tutup. Ya. Yeah. Ha. Beginilah kita, guys. Hai. Dah, Syah kena pergi sekarang. Apa-apa, Syah roh je korang. Bye. Saya cakap bye. Pagi. Pagi.